Assalamualaikum. Hari ini cikgu nak bercerita. Kamu dengar cerita cikgu. Di sini cerita tentang tupai, kambing dan ayam. Mari dengar cerita tentang tupai, kambing dan ayam. Mereka bersatu hati dan sentiasa gembira. Mata pelajaran Bahasa Melayu, tajuknya Kemahiran Mendengar dan Bertutur. Standard kandungan Mendengar dan Bercerita. Standard pembelajaran menceritakan semula cerita yang didengar berpandukan media. Kami sepakat. Ni ayam jantan. Ayam jantan bersahabat baik dengan kambing dan tupai. Jom tengok seterusnya. Kambing. Kambing bersahabat baik dengan ayam dan tupai. Ini tupai sedang makan. Tupai bersahabat baik dengan kambing dan ayam. Tiga ekor sahabat ini bersepakat. Mereka mempunyai dusun buah durian. Lihat dusun buah durian milik tiga sahabat. Musim buah telah tiba. Lihat buah durian tu. Mereka bekerjasama mengutip buah durian di dusun. Mereka sangat gembira dan berkasih sayang. Cerita kedua. Kamu dengarkan ya. Bersatu hati. Arnab, kura-kura dan monyet bersahabat baik.
Mereka mempunyai dusun buah rambutan. Musim buah telah tiba. Mereka bekerjasama mengutip buah rambutan di dusun mereka. Mereka sangat gembira. Bersatu hati. Arnab, kura-kura dan monyet bersahabat baik. Mereka mempunyai dusun buah rambutan. Musim buah telah tiba. Mereka bekerjasama mengutip buah rambutan di dusun mereka. Mereka sangat gembira. Bersatu hati. Arnab, kura-kura dan monyet bersahabat baik. Mereka mempunyai dusun buah rambutan. Musim buah telah tiba. Mereka bekerjasama mengutip buah rambutan di dusun. Mereka sangat gembira. Baiklah, kita buat latihan dahulu dan hantar pada cikgu. Kamu ceritakan apa yang kamu dengar tadi kepada cikgu. Okey? Sekian dulu. Untuk kali ini, terima kasih. Jangan lupa tekan butang merah subscribe. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Hit the like, subscribe and hit the notification bell for more videos. Thanks for watching.